Masyarakat daripada negara luar. Pagi tadi kami terkasima seketika melintasi di ruangan studio kami di sini. Betul. Kumpulan daripada pasukan tarian orang asli dari The Summer Bed dan Stroop daripada Kanada. Mana di penghujung siaran nanti kita akan juga bakal menyaksikan persembahan daripada mereka. Dan ini adalah bersempena juga dengan apa yang dianjurkan oleh JKKN dan juga Jakoa dan juga pelancongan Malaysia di mana Festival Kesenian Orang Asli dan Peribumi Antarabangsa 2015 yang berlangsung bermula semalam ya sampai hari Ahad ini. Di mana lokasinya, Hisham Saleh? Di sekitar Taman Tasik Titiwangsa, Kuala Lumpur. Apapun kita nak maklumkan pada semua, kerana dengan keadaan jerebu sekarang ini, kita sedang maklum, makanya pihak penganjur mengambil keputusan di mana segala aktiviti pengisian persembahan akan diadakan dalam Stadium Tasik Titiwangsa. Cuma jualan dan pameran akan dibuat di luar kawasan. InsyaAllah, nanti perasmian akan dirasmikan oleh Timbalan Menteri Pelancongan dan Kebudayaan, iaitu Yang Berhormat Datuk Mas Emre Omar. Ya, jadi betul. Anda berpeluang untuk menyaksikan persembahan hebat mereka 23 hingga 25 Oktober di Taman Tasik Titiwangsa Kuala Lumpur, lebih tepat lagi di dalam Stadium Tasik Titiwangsa. Ya, dan kalau diikutkan persembahan utama hari ini pada tarikh hari ini adalah pada pukul 10 pagi hingga pada 12.30 hari dan juga persembahan istimewa Malam Unggun Api. Ini persembahan di sebelah malam hari. Kalau nak tengok sendiri, anda boleh pergi datang ke sana pada pukul 8.30 malam ini di Taman Tasik Titiwangsa Kuala Lumpur Malaysia di Dewan di Stadium. Stadium Tasik Titiwangsa. Baik. Okay. Kau tak ni kau, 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 kau tak ni kau
Wow, itu dia eh. Menarik sebab apa kita tahu itu adalah merupakan satu tarian yang sinonim bagi budaya Maori. Orang di negeri di apa Maori New Zealand. Tarian yang dibuat tu tapi untuk mereka yang sentiasa memberi cerita hal motivasi, saya rasa ini bukan salah satu cara untuk mereka membangkitkan semangat dan juga mendorong kawan-kawan dia lain. Berperang macam tu kan. Tapi kalau hari ni macam kurang sesuai sikit lah untuk anda baju, awak kena buat sopan sikit. Aduh, yang menariknya anda boleh tonton sebenarnya dan lihatnya secara langsung di depan mata anda di Taman Tasik Titi Wangsa Kuala Lumpur, di mana berlangsungnya Festival Kesenian Orang Asli dan Peribumi Antarabangsa 2015 yang berlangsung bermula semalam. Sebenarnya hari ini secara rasminya sehinggalah pada 25 Oktober ini. Baik, untuk waktu ini